Hai, salam satu Malaysia. Terdapat banyak berita palsu sempena PKP ini. Dalam video ini, saya akan kongsi senarai berita palsu daripada KKMM, Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Tolong saya sebarkan video ini kepada mereka yang tidak tahu ya. Terima kasih. Dan jangan lupa subscribe ke YouTube channel saya. Thank you. So, Menteri Kanan Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob menafikan kebenaran video yang memaparkan kononnya keadaan di sebuah pusat kuarantin dalam keadaan daif yang disediakan oleh Kerajaan Negeri Sabah. Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga dan Masyarakat menafikan laporan mengenai peningkatan kes keganasan rumah tangga sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan berdasarkan kenaikan peratusan panggilan ke talian kasih sebanyak 57%. Wahal peningkatan itu sebenarnya turut merangkumi kategori lain termasuk hal berkaitan wabak COVID-19, bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat, case counselling dan lain-lain. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia menafikan dakwaan yang memetik ayat 33 dari Surah Al-Azab mempunyai kaitan dengan tiga jenis kematian pada 3 April 2020 dan jumlah 3,333 kes positif COVID-19, ia sama sekali tidak benar. Kerajaan Negeri Polis menafikan pernah mengeluarkan jadual perubahan waktu operasi premis perniagaan perkhidmatan dalam tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Fasa 2 peringkat pentadbiran Kerajaan Negeri Polis bermula 5 April hingga 14 April 2020. Bank Simpanan Nasional menafikan gambar-gambar yang memaparkan keadaan di cawangan BSN yang tidak menjaga jarak sosial dalam kalangan pelanggannya. Lembaga Pembantu Perubatan KKM menafikan mengeluarkan iklan pengambilan pembantu perubatan secara kontrak. Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muah Johor menafikan dakwaan pernah melantik Yayasan Amal Malaysia untuk membuat kutipan derma. Hospital Beaufort Sabah menafikan dakwaan pernah melantik mana-mana individu untuk mengutip sumbangan kerana kononnya hospital berkenaan berkekurangan peralatan seperti medical isolation gown sehingga petugas barisan hadapan terpaksa menggunakan raincoat biru sebagai pakaian alternatif semasa bertugas. Pihak J&T Express menafikan dakwaan tentang pembatalan penghantaran barangan ke kawasan yang diklasifikasikan sebagai zon merah COVID-19. KKM menafikan pernah mengeluarkan kebenaran kepada mana-mana syarikat menjual kit ujian pantas COVID-19 sambil mengingatkan orang ramai agar berwaspada terhadap jualan kit tersebut di laman sosial dengan mendapatkan maklumat lanjut daripada KKM. Ibu Pejabat Polis Daerah Sentul Kuala Lumpur menafikan dakwaan tentang satu kematian di Sentul Boulevard adalah disebabkan COVID-19 bahawa ia diklasifikasikan sebagai kes kematian mengejut. Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia menafikan pernah mengeluarkan dokumen bertajuk cadangan SOP dan garis panduan bagi kebenaran beroperasi untuk projek pembinaan semasa PKP dan garis panduan amalan langkah pencegahan COVID-19 industri pembinaan. Jabatan Perkhidmatan Awam menafikan surat edaran bertarikh 7 April 2020 dikeluarkan Pejabat Ketua Setiausaha Negara yang tular di media sosial mengarahkan pemotongan alaman kerayaan 5% bagi pegawai Perkhidmatan Awam grade 44 dan ke atas. Kenyataan media daripada Pejabat KSM bertarikh 9 April 2020 menjelaskan bahawa pegawai Perkhidmatan Awam Kumpulan Pengurusan Tertinggi bersetuju mengurangkan imbuhan tetap kerayaan terhad kepada jawatan utama sektor awam untuk tujuan menyumbang kepada tabung COVID-19. Saya harap video ini dapat membantu anda. Terima kasih.